A. Ant. B. Banana. C. Cat. D. Dolphin. E. Egg. F. Fan. G. Giraffe. H. Hat. I. Igloo. J. Jeep. K. Kite. L. Lamp. M. Monkey. N. Net. O. Octopus. P. Parrot. Q. Queen. R. Rabbit. S. Star. T. Train. U. Unicorn. V. Van. W. Whale. X. Xylophone. Y. Yacht. Z. Zoo.